Polis Negeri Sembilan pula berjaya menumpaskan satu sindiket pengedaran dadah di Seremban selepas menahan tiga lelaki berusia antara 33 hingga 46 tahun. Kejayaan itu hasil serbuan di sebuah rumah Jumaat lalu. Menurut Timbalan Ketua Polis Negeri Sembilan, SAC T. Narina Sagaran, dalam serbuan kira-kira pukul 11 pagi itu, polis merampas pelbagai jenis dadah termasuk 1.19 kilogram syabu, 455 gram heroin dan 100 gram ketamin. Daripada semakan polis juga didapati ketiga-tiga suspek ini mempunyai rekod lampau dadah dan jenayah. Lah. Seorang itu ada 6 rekod, seorang lagi 5 dan seorang lagi itu 6. Pihak polis telah menjalankan siasatan awal dan daripada risikan awal didapati dada-dada yang dirampas tu datang daripada Kuala Lumpur dan destinasi dia adalah untuk orang kata permintaan di Johor dan Negeri Sembilan hanya merupakan tempat laluan ataupun transit. Polis turut merampas sepucuk pistol automatik bersama 72 butir peluru hidup. Ketiga-tiga suspek ditahan reman selama 7 hari. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 8 Akta Senjata Api 1971. Polis juga menyita 3 buah kereta dan sebuah motosikal milik suspek. Johor.